Hari ni nak buat video masak-masak. Yeay. Hari ni nak buat video masak-masak. Semangatlah. Hari ni nak buat video masak-masak. Yeay. Hai, assalamualaikum. Salam. Okey, hari ni ada video masak-masak lagi. Yeay. So hari ni kita akan buat jeruk mangga. Asam boy. Yeay. Benda ni senang sebab kita orang tengok dekat Twitter, Facebook, Instagram semua dok upload gambar homemade jeruk mangga ni. Kita orang nak share lah resipi. Sama je resipi dia. Tak tahu lah, maybe kita orang punya yang standard ni. Kita share lagi kita orang. So kalau korang nak buat, ini adalah bahan-bahan yang diperlukan. Okay, bila kita dah ada bahan-bahan ni, first thing yang kita kena buat adalah kupik buah mangga kupas. Tu. Ha, kupas buah mangga tu. Bersihkan. Ha, bersihkan. Okay, lepas tu ambil cili, kita bersihkan dan potong lekak. Lepas tu asam boy dengan gula tak payah buat apa-apa. Okay, bila kita dah settlekan semua ni, kita dah potong dan sediakan semua. Ambil mangkuk, masukkan buah tu, masukkan gula, masukkan asam boy, masukkan cili. Lepas tu korang tahu, gau. Ambil benda tu masuk dalam fridge sebab kita nak simpan dia dalam 4 jam atau 5 jam ataupun sehari. So korang jangan letak air tau sebab gula tu akan lepas 4 5 jam dalam fridge tu korang boleh keluarkan dan jadilah jeruk mangga asam boy. Yeay! Inilah hasilnya. Okey, aku harap korang boleh cuba. Sangat simple sebab benda tu boleh buat sendiri sebenarnya, tak payah korang beli. Macam dah siap. Betul. Okeylah, itu sahaja untuk video masak-masak kali ini. Terima kasih kepada sharing kepada semua yang dah follow kita orang dekat. Thank you to Abstract. Terima kasih kepada semua yang dah follow kita orang dekat Twitter, Instagram, to subscribe kita orang punya YouTube. Kita orang akan cuba buat video lagi banyak. Itu sahaja. Jangan lupa follow kita orang dekat Instagram dan Twitter juga. Bye. Makan time. Duh.